80% mengatakan Islam merupakan agama yang ketinggalan zaman, mundur, outdated. Pertama adalah 82% daripada responden menafikan Islam merupakan cara hidup yang lengkap. Kedua, 88% mengatakan mereka tidak tahu apa itu rukun Islam. 84% mengatakan mereka tidak tahu tentang rukun iman. 61% menafikan bahawa Nabi Muhammad SAW itu adalah Nabi Allah. Kemudian 72% mengatakan bahawa Islam adalah seperti agama lain. Biasa kita dengar semua agama sama saja daripada mereka, ya. Kemudian 80% mengatakan Islam merupakan agama yang ketinggalan zaman, mundur, outdated. Dan yang terakhir, ini sangat penting, iaitu 90% mengatakan mereka ada kawan yang beragama Islam tetapi tidak ada seorang pun kawan mereka yang beragama Islam ini datang berkongsikan Islam kepada mereka. Antawahabul Ataa.